Ayo teh naon. 1 2 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai keempat di kategori intern ada Didin Pajero yang berpasangan dengan saudara Pasa yang akan melawan pasangan Den yang berpasangan dengan kosong 1-0. Ya, 0-1. 1-1. 2-1. 3-1. 4-1. 5-1. 1-5. 1-5. 5-1. 5-1. 1-5. 2-5. 3-5. 3-5. 4-5. 5-5. 6-5. 7-5. 5-7. 7-5. 6-8. 7-8. 8-8. 9-8. 10-8. 8-10. Parah gua sih dia. Lu kacau mah sih. Sepuluh delapan.
kelas 8. Yeah.
17-20. Wow. 3.